Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Connect TV News. Sekian dan terima kasih. Terima surat tetapi tidak diberi sebab gantung, kata Hishamuddin. Petaling Jaya, Ahli Parlimen Sembrong, Hishamuddin Hussein mendedahkan beliau tidak diberi sebab dan alasan mengapa UMNO menggantung keahliannya selama 6 tahun. Bekas Naib Presiden UMNO memaklumkan perkara itu selepas menerima surat penggantungan daripada Setiausaha Agung Ahmad Mazlan hari ini. Baru sahaja menerima surat rasmi bertarik semalam berhubung penggantungan keahlian UMNO saya. Tiada sebab penggantungan, dinyatakan katanya di Facebook. Surat itu turut dimuat naik di Facebooknya. Surat bertarik 30 Januari dihantar Ahmad Mazlan. Itu hanya menyatakan Majlis Kerja Tertinggi memutuskan penggantungan keahlian UMNO Hishamuddin selama 6 tahun bermula 27 Januari lalu. Adalah dimaklumkan bahwa mesyuarat MKT pada 27 Januari 2023 telah memutuskan bahwa YB Hishamuddin digantung hak-hak keahlian di dalam parti bahwa pasal 10.6 dibaca bersama pasal 5.9 Perlembagaan UMNO karena tindakan YB melanggar pasal 20.9 Perlembagaan UMNO, kata Ahmad menerusi surat rasmi kepada Hishamuddin. Sebelum ini, UMNO memaklumkan bekas Ketua Pemuda Khairi Jamaluddin dan bekas Ketua UMNO Selangor Noh Omar dipecat atas pelanggaran disiplin parti mengikut perlembagaan parti kerana kesalahan ketika PRI 15.